Mari kita mancing. Okey, hari ni aku punya mancing bersama isteri aku. Tu dia, mana dia? Tu. Dan ini dia, aku nak ajar dia ni mancing. Aku nak ajar dia ni mancing, cara-cara mancing yang sebenar. Tu dia. So aku belikan dia satu rod baru anak aku ni. Aku belikan satu rod baru. Ada monyet lah. Tu bukan monyet biasa-biasa tu. Ya, monyet ni jahat sikit ni. Nampak dia dapat. Dah Man, tak payah tengok Man. Air, ambil air. Okay, jom. Right, so aku dah selesai ikatkan dia punya mata kail batu dengan manik. Itu muka dia. Hei, dia menggunakan rod mesin Sinia 6 kaki 3. Berapa LB ni Man? 12. 6 hingga 12. 12 B. LB. Mantap. Okey, jom kita pasangkan dia umpan. Yang ni kejap